salam sejahtera kepada semua penonton dan juga kepada semua subscriber. Terima kasih kita sangat sekali Baik, pada entry kali ini eh, tentang satu tajuk yang menarik eh. Hmm. Semakin hebat, semakin rancak, semakin meriah tuntutan KBSP 2.0. Okey. Dan uh, aku perlu jelaskan benda ni supaya kita faham dan jangan berbelah bagi dalam setiap apa yang kita perjuangkan. Jom kita mulakan. Okey, apa yang nak aku sampaikan ini ya, eh? satu penjelasan, pencerahan tentang posting daripada tuan Azmi, presiden PJR ya. Apa yang cuba disampaikan oleh beliau ialah suatu uh, pemberitahuannya bahawasanya sekarang ni sudah ada empat pejuang ya yang memperjuangkan KWSP 2.0 ni dengan ideologi yang berbeza, mekanisme yang berbeza dan cara tuntutan yang berbeza ya. Baik. Seperti lampiran yang tertera di hadapan ya. Daripada tuan Azmi ya, Cik Azmi Bugis. Okey, KWSP bersasar, nombor satu KWSP for all, nombor dua KWSP 50K one off. Yang keempat KWSP prihatin. Okey, ada empat ya. Tuntutan KWSP 2.0. Okey, apa yang cuba disampaikan oleh Tuan Azmi dalam posting ni ialah alhamdulillah sudah ada empat pejuang yang bangkit dengan ideologi berbeza untuk memperjuangkan tuntutan KWSP 2.0 ujar beliau. Semoga akan terus bertambah dan memberi desakan kepada pihak kerajaan supaya meluluskan pengeluaran KWSP. Rakyat semakin tenat, dan gelisah dengan keadaan ekonomi serta kos sara hidup ya, dan barang yang terbelenggu. Hashtag kandung BSP Jadi, posting ini memberi makna. Ya. Okey, apa makna yang kita perlu faham? Ya? Okey, aku perincikan secara ringkas. Ya, dia empat pejuang yang memperjuangkan KPSP 2.0 ni dengan ideologi yang berbeza. Bagi yang mengikuti PJR akan tahu ya, apa yang, yang diperjuangkan oleh PJR mengikut empat usul tuntutan Okay. Ha, usul ni kau boleh semak lah pada video-video yang lepas. Kau boleh semak ya. Ada aku buat video review usul tu. Ya. Dan mana bagi pejuang-pejuang uh, lain ni, aku tak ambil pot. Aku tak tahu pun apa, apa incian mereka. Ya. Cuma apa yang aku nak sampaikan ni. Ya. Uh, semakin banyak pejuang ni sebenarnya bagi secara umumnya bagus lah untuk memberi desakan ya, kepada kerajaan agama lulus Ya. Jadi akan nampak lah banyak NGO-NGO ya, yang menuntut. Ha, jadi ini sedikit sebanyak membantu membuka mata yang lebih lagi eh, pihak kerajaan untuk melihat kesusahan mencarum ni. Ini bukanlah satu yang tak bagus. Eh. di mata PJIA, ini bukan sesuatu yang tidak bagus. Lagi ramai yang menuntut, lagi bagus. Cuma, dalam entry kali ni aku nak bagi tahu, eh, bagi yang mengikuti PJIR, serta follow PJIR punya pergerakan, serta mengisi borang aduan, ya, dan mengisi juga borang kaji sidik yang dikeluarkan oleh PJIR, maka terus kekal bersama eh, PJIR eh, untuk mengetahui eh, perkembangan info ya, dan setiap apa yang dikemas kini oleh BJA Jadi dalam konteks video ni apa yang aku cuma nak ketengahkan ya, satu perkara ya, bahawasanya bagi pencara yang dah membuat seperti yang aku bagi tahu tadi dari sebuah aduan dah jadi ahli ke ya, dan dah pun melengkapkan semua dokumen-dokumen maka tiada keperluan bagi anda untuk uh, mengikuti perjuangan orang lain. Ya, nanti anda akan terkeliru. Ya, Ha, dan kekeliruan anda itu akan membuatkan anda tak tahu yang mana satu. Apakah perkembangan yang berlaku, contoh. Kan, ha, arah tuju yang mana yang anda nak ikuti. Ha, jadi dekat sini lah, ya, pencarum kena ada satu platform yang untuk korang menuntut. Yeah? Okay, bagi, begitu juga dengan uh, pencarum-pencarum yang mengikuti perkembangan ya, yeah, dan juga menjadi ya, yeah, ahli kepada NGO-NGO yang lain juga. Sama juga, begitu juga. Masing-masing eh, ada uh, prinsip perjuangan masing-masing yang harus dihormati antara satu sama lain. Ya. Yeah? Dan uh, bagi apa, apa ni, pejuang-pejuang lain juga, seharusnya lah juga menghormati prinsip, ideologi dan juga pegangan PGIR, eh, dalam memperjuangkan ini as well as PGIAR juga menghormati uh, pejuang-pejuang yang lain juga ya. jadi sangat jelas dalam posting yang dikeluarkan oleh Tuan Azmi ni ya, eh, pihak ya eh, tidaklah uh, mengecam, tidaklah menghina, tidaklah mengutuk apa-apa uh, saja daripada perjuangan-perjuangan -perjuang yang lain malah mengalung-alungkan lagi ya eh, untuk memberi desakan kepada Perdana Menteri kepada kerajaan Ya, itu dia untuk pemahamannya lebih. Okey, sebab apa-apa keputusan pun tetap akan diluluskan oleh Perdana Menteri. Okey, jadi ada empat pejuang tadi yang aku sebut ya dengan uh, tuntutan yang berbeza. Okey, terpulanglah kepada pihak kerajaan nanti untuk menilai dan memilih ya, mana satu cadangan uh, yang terbaik ya, mekanisme dan cadangan dan mekanisme yang terbaik untuk kepentingan rakyat dan juga pencarum. Ya. Sebab kita sebagai pejuang-pejuang ni kita hanya boleh berusaha dan mengusulkannya. Ya, dan kita kena ingat keputusan akhir, keputusan muktamad hanya akan dikeluarkan oleh Perdana Menteri sahaja. Okay, bagi pihak PJR, apa yang menjadi tumpuan sekarang ni ialah lulus ataupun tidak. Saja. Itu saja yang kami nantikan. Lulus ataupun tak lulus. Ha, kalau lulus, Alhamdulillah. Kalau tak lulus, akan adalah pelan tindakan yang seterusnya supaya bagi lulus. Ha, okay? Jadi bagi yang mengikuti PJR, stay dengan PJR, ikuti setiap perkembangan, setiap apa yang anda perlu tahu, anda perlu tahulah. Eh? Ha, jangan ketinggalan. Okay? Jadi tak perlulah untuk semakkan fikiran anda dengan info-info yang keluar daripada pihak lain. Sebab apa? Pihak lain pun ada pengikut mereka sendiri, ada uh, yalah, orang yang menuntut bersama-sama dengan mereka. Ha, okay? Jadi bagi yang dah duduk dalam PJIR, ya, eh, dah membuat apa yang diminta oleh PJIR, kekalkan. Dan Alhamdulillah, ya, eh, pada sebelum aku nak menutup video ni, aku nak bagi tahu ya, eh, perkembangan terkini, bilangan yang dah mengisi borang kemas kini, uh, silap borang kaji selidik, eh, ya, PJIR telah pun meningkat. Eh, ya, ribu lebih lah. Ini ha, satu perkembangan yang baik. Ya. Sebab kita kena ingat, ya, tarikh tutup tak lama lagi, 31 Disember. Ha, ambil peluang ni, jangan lepaskan peluang ya, sebarang kemungkinan boleh berlaku. Ya. Ha, jadi jangan elakkan, elakkan ya, diri anda daripada tercicir. Ya. Walaupun anda dah mengisi borang aduan, harus aku tegaskan buat kali yang tak keberapa ni, Borang kaji sidik itu juga harus lah diisi. Okey, jadi harap pendengaran jelas untuk perkongsian yang sama. supaya kita faham apa yang berlaku sekarang ni. Ya. Ada empat perjuangan. Okey, dan bagi yang mengikuti video ni, aku rasa kebanyakannya mengikuti PJR. Ya. So, stay dengan PJR. Sebab anda dah isi borang aduan. Ya. Dan anda perlu mengisi borang kaji sidik. Ya. Tentang maklumat peribadi bocor ke apa, tolak tepi. Benda tu tak relevan dan tak masuk di akal. Ya. Tak ada mananya PJR ya, nak mencuri data orang dan nak mencuri duit orang. Ya. Ataupun dia katakan skamer pula. Benda tu tidak berasal sama sekali. Okey, baik. Terima kasih kerana video. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam hormat. Kita jumpa dalam setiap kemas kini yang terbaru. Bye-bye.